sebanyak 37 peserta yang terdiri daripada orang kurang upaya cacat penglihatan menerima sijil graduasi kelas Al-Quran Braille dan anugerah peserta terbaik yang dikurniakan oleh Tengku Temenggung Kelantan Datuk Tengku Muhammad Rizam Abdul Aziz dan Tengku Puan Temenggung Kelantan Tengku Nur Hayati Tengku Abdul Rahman Putera Al-Haj. Program ini dijayakan dengan usaha sama Persatuan Orang-Orang Cacat Penglihatan Islam Malaysia Wilayah Kelantan Pertis dan Persatuan Orang Buta Malaysia dengan harapan melahirkan masyarakat Al-Quran yang berkualiti di kalangan OKU juga. Yang Berhormat Mulia Datuk Tengku Muhammad Rizam Tengku Abdul Aziz semasa menyampaikan titah perasmian mendalami ilmu Al-Quran. Terdahulu, Rahimi Abdul Rahman dari Kapun Jaka Macang menerima anugerah peserta terbaik pembacaan Al-Quran Braille 2015. Sebanyak 130 naskah Al-Quran Braille disampaikan secara percuma dan Jajahan Bacok adalah yang pertama mengadakan kelas pengajian Al-Quran Braille dan menjadi perintis kepada jajahan yang lain untuk melaksanakannya.